apa ni kita menyambut tahun baru eh. So saya ingin mengambil kesempatan ni untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri eh untuk tahun 2021. So saya yakin banyak antara kita yang gusar ataupun susah hati eh sebab kita tak dapat menziarahi rumah sahabat-sahabat ataupun rumah saudara mara eh. Disebabkan MCO ataupun PKP yang telah diperketatkan untuk mengawal apa ni kuman apa ni penyakit COVID-19 ni eh. Tapi jangan risau, okey. Saya yakin semua memang ada okey, package yang ni eh. Package ni yang berisi dengan bunga api eh. Bunga api, okey. Okey, banyak jenis eh. Yang jenis yang macam ni, okey, Happy Boom. Merupakan bunga api yang kita bakar lepas kita buang ya, dia akan meletup dan menghasilkan bunyi yang kuat. Alright, so selain daripada yang ni, yang ni kita letak di lantai, dibakar di atas dan dia akan mengeluarkan bunga api ya. Okay, dan yang ni sparklers untuk budak-budak. Okay, tak bahaya, cuma bakar di hujung dan pegang di hujung satu lagi dan biar ia terbakar. Tapi yang saya nak demonstrate ialah jenis bunga api yang ni eh. Yang ni okey, jenis yang bertali macam ni, okey. Inilah jenis bunga api yang saya main sewaktu saya kanak-kanak eh. 45 tahun sebelum ni eh. Alright. So, macam kita nak main, kita akan apa ni ikat di jari kedua-dua tangan dan tarik. Okey, sampai dia meletup. Bunyi yang kuat kan? Alright, bagus eh. So, lagi sekali eh. Kita ikat di hujung jari. Okay. Kemudian kita tarik. Sampai dia meletup. Senang. Bunyi yang kuat. Seronok. Bagus eh. Okay. So, selain daripada main bunga api ni, kita boleh apa ni, main alat muzik ni. Alat muzik ni bernama ukulele eh. Yang saya beli dengan harga RM100. Pada tahun 2019 bulan 9, okey, dah setahun setengah hampir ni eh saya simpan tak main, tapi hari ni saya akan mainkan eh. Alright, saya ada tonton eh YouTube eh cara untuk main ukulele ni dan saya akan mainkan beberapa chord eh. Tengok sama ada kamu boleh buat tak. Senang eh. Okay. Apa yang kamu perlu belajar ialah cara untuk pegang chord dengan pegangan yang betul. Okay. Lepas tu kita suka pakai kamera yang ni sebab dia fokus dengan lebih cepat dan boleh mengambil gambar dengan lebih pantas eh dan, kalau berbanding dengan smartphone eh. Okey, cuma aim dan petik dan tekan. Senang, mudah. Alright, so mari kita sama-sama ambil banyak gambar dan postkan ke social media, Instagram, Facebook, Twitter, macam-macam lagi eh. So, mari kita memeriahkan lagi suasana Hari Raya walaupun dalam tempoh MCO ataupun PKP, kita boleh ambil gambar. Okey, pakai cantik-cantik, kita ambil gambar eh. Boleh eh? So, itu aktiviti yang ketiga eh. Aktiviti keempat ialah aktiviti yang ada kecegari ni eh. Iaitu, saya yakin kebanyakan kita dah berdaftar untuk mengambil
Kelima ialah aktiviti yang ni, yang paling seronok kan. Kita makan karipap, ketupat. Ketupat. Rendang. Pun kekalkan tahun-tahun. So untuk mengakhiri semua aktiviti yang kita boleh buat di sini untuk menyambut raya sewaktu PKP, kita boleh tulis blog blog macam ni, senang cuma perkataan dan gambar. Saya yakin kamu boleh buat, okey, dan saya akan juga tulis blog untuk raya tahun ni, okey. Saya akan apa ni, aturkan cerita saya dan sesuaikan dengan gambar yang berpatutan. Okey, saya akan tulis blog. Okey, untuk link kepada blog saya, saya akan lengkapkan di bawah. So sila rujuk di bawah lah, di komen-komen di bawah ni, untuk link ke website saya. So itu sahaja saya nak berkongsi. So bergembira sewaktu apa ni, menyambut hari raya sewaktu PKP. Okey, pilihan untuk bergembira adalah di tangan kita. So mari kita menyambut raya dengan ceria. Alright. So selamat hari raya. Thank you.